semua kami daripada kumpulan SAIR. Sair, S yang membawa maksud sosial, I yang membawa maksud artistik, I yang membawa maksud investigatif dan R membawa maksud realistik. Ha, ini merupakan ahli kumpulan kami. Yang pertama iaitu Alia Husna. Yang kedua Aina. Yang ketiga Amelia. Yang keempat Mujahadah. Yang kelima Suhaila dan yang keenam Firzana. Selamat menonton video kami Semoga bermanfaat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Nama saya Nur Aliausna binti Abdul Aziz Bagi menjawab pertanyaan mengenai Adakah anda suka mengajar? Jawapan saya je ya. Sudah semestinya saya suka mengajar Kerana impian saya adalah Ingin menjadi seorang guru daripada kecil lagi Saya ingin mempengaruhi pelajar dengan kebaikan dan juga berkongsi ilmu yang berguna kepada pelajar. Jadi apabila saya mengajar satu hari nanti, saya bukan sahaja dapat membantu pelajar memahami sesuatu tetapi saya juga dapat mengukuhkan pemahaman pemahaman saya berkenaan dengan sesuatu topik yang akan saya ajar satu hari nanti. Contohnya, apabila saya mengajar adik saya dalam menyelesaikan tugasan yang diberikan oleh gurunya, saya perlu memahaminya terlebih dahulu, dan kemudian baru menerangkan perkara tersebut kepada adik saya. Dan apabila akhirnya adik saya memahaminya, saya berasa amat berpuas hati dan seronok untuk mengajar mengajarinya dengan lebih lagi. Oleh itu, uh, saya suka mengajar kerana ia dapat memberi saya suatu keseronokan. Dan juga dapat berkongsi ilmu dengan orang lain. Akhir kata, saya ingin memberikan uh, satu pantun iaitu Langit biru dihiasi pelangi. Tanda hujan telah berhenti. Mengajar itu pilihan hati. Berkongsi ilmu sepenuh hati. Sekian, terima kasih. Untuk soalan B pula iaitu apakah rancangan anda untuk menyesuaikan diri dengan jawapan di atas iaitu saya suka bekerja bagi menghadapi masa depan kerjaya anda sebagai seorang guru. Uh, jawapan saya, uh, rancangan saya untuk menyesuaikan diri dengan jawapan di atas bagi menghadapi masa depan kerjaya saya sebagai guru iaitu dengan mempertingkatkan kemahiran, pedagogi dan pengetahuan dalam pendidikan. Saya akan menggunakan uh, kaedah pengajaran dan uh, pengajaran yang menarik serta sesuai dengan peringkat pendidikan yang diajar. Dengan cara ini, saya dapat menjalankan proses pengajaran dan pembelajaran yang lebih menarik dan berkesan. Contohnya seperti memberi ganjaran kepada pelajar yang dapat menjawab soalan yang diberikan. Soalan seterusnya, uraikan ciri-ciri sahsia seorang guru yang ideal. Untuk soalan ni, seorang guru yang ideal perlu memiliki sahsia mulia seperti sabar, berdisiplin, amanah dan bertanggungjawab. Selain itu, guru juga perlu mempunyai empati terhadap pelajar dengan menunjukkan teladan yang baik dan berfikiran terbuka serta sentiasa berusaha memperbaiki diri dari segi ilmu dan akhlak. Baik, soalan yang seterusnya ialah Huraikan sasiah diri anda pada masa ini Dan bandingkan dengan sasiah guru ideal yang anda nyatakan Jawapannya uh, Pada masa sekarang Boleh dikatakan Sasiah diri saya berada pada tahap yang baik Di mana saya mempunyai sikap bertanggungjawab Amanah serta sentiasa menambah ilmu pengetahuan Tetapi Jika dibandingkan dengan sasiah guru ideal Saya masih perlu memperbaiki aspek Sabar dan disiplin Walau bagaimanapun saya masih berusaha untuk menjadi seorang guru yang lebih berdisiplin dan sabar serta seimbang dari segi semua aspek. Dan soalan yang kedua ialah adakah anda boleh mengatakan bahawa anda memperolehi 100% dari segi sasiah? Dan jawapan jujurnya ialah saya belum mencapai 100% dari segi semua sasiah. Tetapi saya sentiasa berusaha memperbaikinya dari semasa ke semasa. Saya akan menjawab soalan kelima di mana soalannya bagaimanakah saya menggunakan kekuatan diri untuk menjadi versi terbaik diri saya dalam konteks pengajaran. Saya akan menggunakan kekuatan diri iaitu berfikir secara kreatif untuk meningkatkan kualiti pengajaran saya. Sebagai contohnya, saya akan sentiasa merancang aktiviti-aktiviti yang menyeronokkan di dalam bilik darjah. Atau saya akan menggunakan uh, bahan bantu mengajar yang kreatif dan menarik agar dapat menarik minat pelajar untuk belajar, serta memastikan pelajar lebih fokus dan seronok ketika belajar dalam bilik darjah. Selain itu, saya akan menggunakan kemahiran komunikasi untuk mewujudkan suasana yang positif dalam bilik darjah, serta membina hubungan baik dengan pelajar akhir sekali saya akan menggunakan kekuatan diri iaitu sentiasa bersabar dalam mendidik. Hal ini kerana pada pendapat saya, tidak semua pelajar memiliki tahap pemahaman yang sama. Oleh itu, sebagai pendidik, saya perlulah sabar dalam memastikan setiap pelajar mencapai objektif pembelajaran mereka setiap hari. Bagi menjawab persoalan yang terakhir iaitu berkaitan dengan Bagaimanakah kursus Psikologi Pendidikan ini dapat menyokong dalam proses pembentukan sahsiah dalam diri saya? Okay. Jawapan saya adalah, dengan adanya topik dan juga pendekatan dalam subjek ini, terutama di dalam bidang efektif yang bermaksud uh, tingkah laku ataupun sahsiah pelajar, ia dapat membantu saya untuk memahami dengan secara mendalam berkaitan dengan... Uh, tingkah laku dan juga emosi pelajar yang sangat sukar untuk kita nilai dengan tepat. Seperti yang saya tahu, kursus ini dapat mengajar saya bagaimana untuk memahami perasaan, keperluan dan juga latar belakang pelajar. Sebagai contoh, sekiranya saya mendapati pelajar saya mengalami emosi yang tidak stabil, mempunyai masalah dalam pembelajaran, saya dapat mengawalnya dengan mengambil inisiatif yang berkesan dan mampu untuk mengawal keadaan pelajar-pelajar saya sewaktu mengajar secara tidak langsung saya dapat memupuk sah dalam diri saya untuk menjadi bakal guru yang bertanggungjawab prihatin dan juga cakna terhadap pelajar. Okey, seperti yang kita tahu, untuk menjadi seorang pendidik ini bukanlah satu perkara yang mudah tetapi sekiranya ia dapat disunting dengan lebih awal Contohnya melalui pengambilan khusus psikologi pendidikan dan sebagainya, ia dapat meningkatkan potensi diri saya untuk mengasah sikap empati dan sabar. Okay. Kerana psikologi pendidikan ini juga sangat menekankan kepentingan empati aa, dalam mendidik pelajar yang mempunyai pelbagai tahap aa, pengetahuan yang ber, berbeza-beza. Sebagai contoh, sekiranya saya mendapati bahawa pelajar yang saya ajar itu mengalami aa, kesukaran untuk memahami apa yang saya ajar, saya akan menggunakan kaedah yang lagi mudah ataupun teknik pengajaran yang um, berbeza dengan penyampaian yang biasa saya sampaikan kepada pelajar yang mudah faham. Saya juga akan merancang aktiviti pembelajaran yang dapat uh, membuat minda seorang pelajar itu lebih cergas, lebih faham, mudah ingat apa yang saya ajar seperti um, permainan ro uh, role play, um, aktiviti kuis interaktif dan juga memberi ganjaran kepada pelajar-pelajar yang um uh, aktif dalam setiap uh, aktiviti pembelajaran yang saya laksanakan